boleh berjanji terhadap isteri saya di hadapan juru nikah dan saksi dengan katanya bahawa saya akan memelihara isteri saya mengikut hukum syarat. Saya tidak akan menceraikan isteri saya dengan sesuka hati. Sebelum memaklumkan kepada pihak yang berkenaan, saya berlafaz talis dengan katanya sekiranya saya tidak dapat bersekedudukan dengan isteri saya atau saya menyakiti akan dia sebagai menyakiti yang melampaui atau saya tidak dapat bersekedudukan dengannya seperti suami isteri orang lama lebih daripada 4 bulan, maka mengadu ia kepada ahli jawatan kuasa Majlis Agama Islam wilayah yang berkenaan serta mendatangkan 2 orang saksi di atas dakwaannya dan diisbatkan pengaduannya, maka tertalak ia 1 talak dan jika saya rujuk akan dia yang tertalak dengan taklif ini atau dengan talak yang lain dengan ketiadaan rujuknya, maka tertalak ia 1 talak pula. Tidak betul-betul sebab makal.